macam tadi Zati dah sharekan dua parts, which is part yang pertama Zati dah sharekan mengenai outfits, dan part yang kedua Zati dah share, Zati dah suggestkan dua tempat yang korang boleh pergi blind date pertama korang. Dan pasti dua tempat ni memang macam menaikkan semangat dan rasa cintan-cintun korang tu kan. Okay, so perkara ataupun parts yang ketiga yang Zati nak sharekan kepada korang sekarang ni ialah pasal apa? Ceng-ceng-ceng. Bila korang pergi blind date kan, tak kisahlah blind date ke ataupun pakwa-makwa ke kan, benda ni memang menjadi satu perbualan hangat, perdebatan hangat dalam hati. Kenapa? Sebab bila korang makan, siapa yang patut keluar duit? Bila korang tengok wayang, siapa yang patut korang keluar duit? Siapa yang patut keluar duit? Ha, okay. So untuk blind date yang pertama ni, okay, untuk korang tak nak nampakkan sebagai korang ni loser, bagi yang lelaki lah kan, sekarang ni Zati nak cakap yang lelaki lah, anda kata kalau korang macam plan nak pergi tengok wayang ataupun nak pergi makan-makan ataupun nak pergi tengok game ataupun nak pergi karaoke ke main archery, main dekat arcade tu kan, kan? Okay, Zati suggestkan dekat korang, setiap apa yang korang nak buat, contohnya macam tempat pertama yang korang pergi is tengok wayang, contohnya macam tu, so why don't korang orang yang pertama keluarkan duit tu? So nampaklah gentleman sikit. Jangan nampak gentleman sikit lah kan. Macam contohnya kalau korang dah, contohnya korang ambil dia kat rumah lah, contohnya lah kan, korang ambil dia kat rumah and then korang bawa dia pergi tengok wayang. Tempat pertama yang korang pergi is tengok wayang. So why don't untuk tempat pertama tu korang yang keluarkan duit pertama. Lepas tu korang cakap lah macam ni, sebab perempuan ni ialah perempuan, mula-mula dia akan cakap macam, eh tak payahlah bayar, susah-susah je. Okay tak, okay sebenarnya bila dia cakap macam tu, bila dia dah start cakap macam tu, korang pun macam, oh tak apa, wayang I bayar, nanti makan you bayar. Wow, macam tu kan, nampak tak fair and square dekat situ. Dan yang perempuan pula, bila lelaki dah cakap macam tu ataupun bila lelaki dah keluar duit untuk yang pertama tu, korang kenalah faham-faham, korang kenalah keluar duit juga. Janganlah harapkan duit lelaki je, dan lelaki pula jangan harapkan duit perempuan je. Okay, so bila korang keluar tu biar fair and square. Okay, so untuk yang pertama ni, Zati ulang sekali lagi, so kalau korang blind date ni kan, so bila blind date, tempat pertama yang korang tuju tu, lelaki keluarkan duit dulu. Ha, lepas tu kalau tengok wayang, then keluarkan duit lah untuk tengok wayang kan. Lelaki keluarkan belanja dulu kan. Lepas tu kalau makan lepas tu, perempuan pula yang bayar. Same, macam tu juga kalau pergi makan dulu, lelaki bayar. Kalau tengok wayang, perempuan bayar pula. So macam orang kata macam fair and square kat situ lah. Macam betul lah answer kan. So tak adalah nampak macam orang kata tak boleh nak berindependen, betul lah. Okay, so nampak yang kita ni pun ada kewangan kita sendiri. Kita pun macam tak mengharapkan sangat sesiapa pun. Okay, so kita pun nampak lah yang macam kita ni macam wow, independent gila. Mesti orang suka punya, betul lah. Okay, siapa yang tak suka? Zati berani bet mesti ramai orang suka kalau kita fair and square dalam mengeluarkan perbelanjaan bila keluar berdating ni. Okay.